Sebelum teruskan tengok video aku, tolong tekan subscribe. Subscribe tu free je guys. Itu cara korang support aku. Let's go. Hari tu aku ada guna Photoshop untuk buat design. Bila nak buat design ni aku gunalah brush tool. Bila guna brush tool ni aku guna dengan mouse. Dia punya result macam tak smooth gitu. Dan aku geram gila, aku baling mouse aku. Jadi aku buat research dekat YouTube. Aku tengok dia orang guna pen tablet. Aku buka Shopee, aku cari tablet grafik yang gila-gila murah sebab bajet aku bawah 100 je. And then aku jumpa pula jenama Vic ni yang harga dia bawah 100. Aku terus beli lah. Jadi setelah aku menunggu 2 minggu, akhirnya barang ni sampai juga. So dekat sini kau nampak stiker Vic ni, maknanya dia original lah kan. Jadi dia model dia S640 pen tablet. Dan dekat depan dia ada gambar dia sendirilah. So bila aku buka benda ni, aku dapat satu kad jemputan nak download dia punya driver tu. So korang boleh pergi kat www.vape.com. Penat bodoh voice over benda ni. Okay, ni adalah tablet ni. Okay, dia siap bungkus dalam plastik macam nasi lagi. Ni ada barang-barang dia. Dia ada spare nips, dia bagi remover dengan 8 spare bai. Harga dah murah lah. Ada quick start guide. Dan ni ada pen dia sendiri yang ada poket dia tu. Pen dia memang bagus. Okay, benda yang aku tak suka dengan benda ni, dia wayar tak boleh cabut. Sumpah serabut benda ni. Dan benda ni juga dia nipis. Alhamdulillah benda ni sama dengan Wacom. Oops. Sorry. Okay, ni pen dia. Dekat pen ni ada 2 button, which is korang boleh setting. Dan pen ni dia ada function batteryless. Sebab tu dia jadi ringan. So aku balak cakap banyak, jom kita pergi komputer. Okay, dekat dalam ni bila korang dah download driver, korang buka lah driver tu. Korang boleh setting banyak benda dalam driver dia. Korang boleh setting dia punya function dekat button tu. Macam aku setting untuk klik dengan undo je lah. Dan korang boleh setting dia punya pressure tau. Memang hebat tu benda ni, walaupun harga dia murah. Lepas tu korang boleh mapping sesuai dengan selesa kegunaan korang. Dia ada mode kidal, mode kanan. Yang orang kidal tu macam aku boleh guna benda ni, tak ada masalah. So guna Photoshop lah. Aku guna Photoshop untuk buat design. Dekat sini aku guna brush tool. Untuk korang buat dia punya pressure tu nampak smooth, korang kena on shape dynamic. Bila korang dah on shape dynamic, korang akan dapat pressure yang gila-gila cantik lah. Memang smooth gila. So macam dekat sini aku tunjuk contoh. Semakin berat dekat kau tekan dekat tablet tu, semakin tebal dia jadi. Dan semakin ringan kau tekan, dia akan jadi semakin nipis. So itu antara kelebihan bila korang guna pen tablet. Tak apalah, tak payah beli yang mahal. Beli yang murah pun dah okey dah bagi aku. Dan Alhamdulillah selesa aku guna benda ni. Design tu tak siap lagi lah. Aku tak buat design lagi lah. Sebab nak edit video ni pun ambil masa. Memang lama ambil masa dia. Jadi siapa yang nak beli tu boleh klik link dekat bawah. Aku tinggalkan link dekat Shopee. Jadi korang boleh belilah tanpa membazir duit.